kosong. Out. 2-0. Tiga kosong. Masuk. 4-0. Sembilan.
diomelin coach. Out. 17-10. Masuk. 18-10. Out. 11-18. Game point. Masuk. 21-11. Game. Kalian gak ada istirahatnya apa? Bentar. Satu sama ya? Cepet banget gak ada istirahatnya. Satu ya? Nah, sip. Dah, lanjut. 2-1. 1-2. Out. 3-1. Out. 4-1. Wih, masuk luar biasa. Keren. 5-1. Out. 4-11.
masuk. 14-4. Out. 5-14. Oh.
Satu, dua. Out. Tiga, satu. Empat, satu. Tiga, empat. Empat sama. Empat. Lima sama. Enam, lima. Enam sama. Tujuh, enam. Sama Rian. Tujuh, enam. Bisa gitu. Delapan, enam. Ini ada, oh ada. Out. 96. Tidak sampai. 79. Sepuluh, tujuh. Medis.
negara. Tidak sampai. 17-10. Tidak sampai. 11-19. Tiga belas, 20-13, match point.